Hai korang, saya Melati. Saya Afrina. Jadi kami adalah host anda pada hari ini. Hari ini kami akan tunjukkan kepada korang aktiviti-aktiviti yang ada pada SMKSASPJ bersama, seperti barisan, larian dan acara-acara lain. Jom kita tengok. Abang rasa rumah siapa menang kali ni? Abang favourite abang kuning. Aunty rasa tahun ni rumah siapa yang menang? Rumah kuning kot. So korang rasa rumah siapa yang akan menang tahun ni? Kuning apa-apa kalah. Kalah sampai balik. Betul. Kuning power.